Okey, kita sekarang bersama Presiden KLCC, Mr. Zad Haris. Kita nak review rig dia. Okey, ni body cool body. Kura-kura daripada cool. Cool body. Okey. Okey, dia Zad pakai chassis TAC version 1. Apa dah TAC tu? Traction and clearance. Oh, traction and clearance. Baik Apima eh. Yang boy. Okey, kita bagi SL. SL Enduro SE. Enduro SE. Ya. Okey, pakai depan ni pakai pemberat apa ni? Counterweight pemberat. SSD. Ya. SSD servo mount custom. Bang, yang paling mahal sekali bang. Ya. Yang ni bang. Tak ada jual. Buang skru satu. Oh ni dia punya apa ni? Tak ada jual ni. Plate untuk steering ni. Custom carbon dia. Lagi gearbox standard, gearbox enduro, ada Audi? Ada Audi 25% KNK. Okey, motor kecil yang ni. Ada duit. Ni motor Tribrada RC eh. Tanpa stiker. motor ni motor custom by Eddie. Linkage custom Apima. By Apima. Shock apa ni? Desert Lizard. Shock Desert Lizard. Ya. Yeah. Okey. Linkage atas ni yang enduro kan? Ya. Yeah. Custom kot tu belt. Custom. Pakai ESC custom by Pokku. Betul? Ya. Yeah. Drone punya kan? PL Heli. EM32. EM32. Tayar? Tayar atas. Tayar atas. Rim T7B. Rim T7B. Carbon. Yeah. Belakang ni ada weight. Untuk weight ni... yang apa punya ni? Yeh Racing. Yeh Racing. Itu tambah lagi berat terus. Berat skeping. Skeping. Kebetulan rim ada lebih. Tak ada kereta Wira. Yang tayar punya balance. Balancing lah. Ya. Berat berapa bang? Berat rim ni berapa eh? Berat 19. Oh, berat 19 je eh? Berat sangat. Ni dia pakai gearbox mount yang untuk tidur ni yang Fox Belly kan? Fox Belly. Ya. Yeah. Berapa apa? Oi, servo mahal ni. Servo apa ni? Servo apa ni? Servo Sevok Monster. Oh, Sevok Monster mahal ni 500 lebih ni. Free. Eh, free ya. Dapat hadiah dapat free. 4D. Dapat hadiah 4D. Eh, mesti kau pun apa main orang. Hari Jumaat ni. Okey. Form. Crazy form. 45. Depan? Sama juga 45. Crazy form 45. Short ada short ada drop eh? Drop depan je lah. Drop depan je. Okey, ni pun custom kan? Ya. Yeah. Bridge. Okey, itu sajalah review chassis apa? Rig Zad. Oh, bateri ni kita tengok bateri. Bateri pun custom ni tempat letak bateri ni. Bateri berapa? 450 mAh. 450 mAh. Bateri Abdul Rahim. Okey. Ni remote pakai remote apa ni? Remote Futaba. Futatom. Futaba okey. 4PV. 4PV. Futatom. Okey, terima kasih eh. Sudi ni. Okey. Terima kasih eh. Say bye sekali. Okey, bye bye.